contoh kita tak boleh jual beli dengan dia. Kalau dia ada latar semua, ada binatang, kita tak boleh jual beli dengan dia. Lepas tu tak boleh kahwin dengan Bani Haram. Dia asalnya Yahudi lah, lepas tu dia masuk Islam lah. Lepas tu tak boleh nak berkawan. Soalan kata satu Kena pulau. Kena boycott lah kali dia. Dengan sebab satu di sini ada riwayat panah macam fitnah-fitnah gitu lah. Jadi semua kawasan Madinah ni kabilah-kabilah tadi yang Bani Auf, Bani Khazraj, Bani Nadir, semua pakat tak setuju. Ya, tak asyik kahwin dengan dia. Itulah. Apabila situ Nabi mari sini, Nabi solat di sini. Lepas tu Nabi mendamaikan semula pula. Hanya yang tahu yang dulu salah dimaafkan. Mana cerita sebelum Nabi mari tu? Sebelum Nabi mari lah. Sebelum Nabi mari. Mengata apabila Nabi mari, Nabi mendamaikan dan juga mengata yang dulu-dulu dimaafkan semua. Lepas tu Nabi solat di sini, mengata Nabi berkapai Allah. Semua pakat setuju, baik semula. Alhamdulillah. Ini mengata kelebihan Nabi. Dengan sebab Bani Auf dengan Khazraj ni dah 70 tahun, 80 tahun dulu. Sebelum Nabi dah masuk kat sini lagi, semua berlakukan balak. Seperti di antara sama-sama dua kabilah. Kemudian Nabi sampai sini, didamaikan dengan sebab Nabi kuat di antara kamu haji ni, sebab kamu rasa dan juga satu kumpulan daripada orang yang bukan pun bersepakat. Inilah sejarah dengan sejarah Nabi. Solat tak? Okey, 10 minit je lah. Kita panggil masa 10 minit je. Tayang.